Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Muslimin muslimat yang saya kasihi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama, izinkan saya rasanya belum terlambat lagi untuk mengucapkan selamat hari raya Aidul Fitri minal aidin wal faizin wal maqbulin taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala pengorbanan, segala usaha dan ibadah yang telah kita curahkan sepanjang bulan Ramadan yang lalu. Muslimin muslimat, dalam masa yang terdekat ini, pemutus litar atau circuit breaker akan mula dilonggarkan bertahap-tahap. Dan seperti mana yang kita tahu, ini adalah juga sesuai dengan keinginan untuk memastikan bahawa setiap daripada anggota masyarakat Singapura secara umumnya ya kan khususnya mereka yang lebih berumur yang mungkin boleh dijangkiti dengan lebih mudah dan mengalami pelbagai komplikasi dapat dipelihara dapat terjaga daripada tersebarnya wabak ini. Jadi dalam masa yang singkat ini saya ingin menekankan beberapa perkara dan mutiara yang boleh kita ambil daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana insya-Allah dalam usaha kita menangani COVID-19 ini dan langkah-langkah yang akan kita ambil apabila pemutus litar ataupun sakit mereka ini berakhir, ia juga adalah merupakan badan boleh kita niatkan sebagai sebahagian daripada kita menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagai contoh, pertama dengan kita terus duduk di rumah ya kan dan kita keluar hanya apabila kita perlu ya kan sama ada kerja atau untuk melawat ibu dan bapa kita ya kan aa, apabila perlu dan ini perlu saya tekankan aa, pada fasa pertama ini hanya dua orang saja ya bang dan akak aa, jangan pula buat ramai-ramai dua orang bukan dua kereta bukan dua bas dua orang sahaja anak yang diizinkan untuk menziarahi ibu dan bapa ya kan jadi kalau sebelum ini kita dalam seminggu yang lalu semuanya berzoom raya bermaaf-maafan raya ya kan bolehlah kita mula menziarahi ibu bapa kita saja yang terdekat dengan kita mudah-mudahan ya kan dapat terus untuk kita aa, mengisi kekosongan yang mungkin mereka rasakan pada seminggu raya yang lalu ya kan tapi saya perlu tekankan usaha untuk kita menangani dan mengambil langkah-langkah penjagaan ini adalah merupakan sesuatu yang tidak lari daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la barara wa la birar, yang bermaksud jangan kamu menyebabkan kemudaratan dan jangan kamu membalas kemudaratan dengan kemudaratan. Dengan kita mengambil langkah-langkah berhati-hati sebagai contoh ya bila kita menziarahi ibu bapa kita dua orang saja kita boleh bawa kita perlu pastikan kita mengambil langkah-langkah penjagaan pakai pelitup muka atau mask ya kan dan sebelum dan selepas kita nak bersalaman sebagai contoh ya perlu untuk kita pastikan kita gunakan hand sanitizer ataupun pembersih tangan cuci tangan dengan sabun kalau tak ada hand sanitizer sebelum dan selepas ya kan kita bersalaman sebagai contoh dan kalau kita berada di sana pun menziarah um, mereka dinasihatkan oleh pakar kesihatan agar kita ini tidak uh, mengambil masa lebih daripada lebih kurang antara 20 minit hingga 30 minit. Kenapa? Kerana ini adalah anggaran masa yang mana Wal'iyadzubillah, seandainya seseorang itu telah dijangkiti dengan ataupun merupakan pembawa carrier kepada kuman itu uh, mereka itu adalah masa yang lebih kurang diambil atau perlu untuk ia kemudian uh, semakin pasti untuk dijangkiti selain daripada melalui uh, apa ni uh, sentuhan tangan dan sebagainya ya kan jadi penting untuk kita pastikan pertama ziarah dua orang saja tidak lebih 30 minit kita memakai pelitup muka sejauh mungkin ya kan menggunakan hand sanitizer sebelum dan selepas kita bersentuhan di mana saja sebelum kita masuk rumah selepas kita nak keluar rumah selepas menziarahi orang tua kita dan sebagainya pastikan ini bukan kerana kita rasakan bahawa ada sesiapa yang kurang bersih dan sebagainya ini adalah kerana kuman itu ada ia adalah hakikat. Maka apa yang kita lakukan ini sebenarnya menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk tidak kita menyebabkan kemudaratan kepada orang lain, khususnya mereka kaum keluarga kita yang kita sayangi sendiri. Itu yang pertama. Kedua, kalau kita tidak perlu keluar dulu, terlalu sering keluar, duduklah di rumah saja, ya kan? Sejauh mungkin ya kan tapi kalau nak keluar bersenam dan sebagainya pastikan kita mengambil langkah-langkah penjagaan. Tapi kalau boleh duduk di rumah, duduklah di rumah terus dulu sehinggalah nanti kita bergerak kepada fasa-fasa yang lain. Muslimin muslimat suka saya kongsikan bahawa dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah, mafhumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda pada mana atau pada ketika tersebarnya wabak yang mudah meribak dan mudah dijangkiti dan menjangkiti orang lain. Seandainya seseorang Muslim itu duduk kekal diam di rumah dan bersabar serta penuh dengan muhasabah, maka baginya pahala seorang yang mati di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, besar pahala. Allah tahu bahawa kita ni nak duduk di rumah sebagai manusia sebagai uh, apa ni orang kata makhluk sosial yang perlu berinteraksi bergaul dengan orang secara fizikal dan sebagainya tidak mudah untuk kita duduk di rumah saja terperap tidak keluar ke mana-mana berjumpa orang ramai secara fizikal dan kerana itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjanjikan seandainya pada waktu-waktu seperti sekarang ini yang mana Uh, penyebaran wabak itu masih lagi ada dan kemungkinannya masih lagi ada seandainya kita duduk diam di rumah, kita memelihara diri kita, keluarga kita dan kita juga memelihara dan memastikan bahawa tidak tersebar terus bahaya, ancaman uh, apa ni keburukan di sebalik wabak ini terus berlaku, kita mendapat pahala yang luar biasa ya kan? Maka kita setelah bulan Ramadan telah berpenat-penat berusaha untuk mendapatkan pahala ganjaran keridaan Allah Subhanahu Wa Taala di Syawal ini selain daripada ibadah-ibadah puasa enam dan sebagainya kita masih juga boleh meraih pahala dengan kita mengambil langkah-langkah penjagaan, memelihara diri kita, keluarga dan orang-orang yang tersayang daripada sebarang penyebaran kuman, ya kan? Maka pastikan ziarahi mereka ibu bapa kita yang terdekat, ya, tidak lebih daripada dua orang pada setiap masa, jangan lebih daripada 30 minit lebih kurang Makai pelitup, menggunakan hand sanitizer. Ada juga orang yang bertanya, "Ustaz, kalau hand sanitizer ni ada uh, alkohol dalamnya macam mana, Ustaz?" pertama perlu saya jelaskan. Fatwa Majlis Fatwa Singapura pada tahun 2008 telah pun mengeluarkan fatwa bahawa untuk kita menggunakan hand sanitizer yang ada alkohol padanya itu bukan sesuatu yang terlarang dalam agama, ya kan? Uh, kerana dia lain, dia tidak sama seperti alkohol yang diminum, ya kan? Dia lain. Uh, dari sudut saintifiknya juga berbeza. Secara pendek dan ringkasnya, boleh menggunakan hand, hand sanitizer walaupun mungkin ada uh, apa ni alkohol kandungan alkohol di dalamnya kerana tujuannya adalah untuk menghilangkan atau mematikan kuman yang mungkin ada ya mudah-mudahan dengan kita mengambil langkah-langkah ini hari raya atau selepas uh, pemutus litar ini mula direngankan dan mula dilonggarkan hari raya yang mungkin berterusan akan tetap menjadi hari raya yang selamat yang membawa keberkatan kesejahteraan, kebahagiaan yang berpanjangan Ingatlah muslimin dan muslimat, kita tidak hanya mahu beraya pada tahun ini, kita mahu beraya insya-Allah pada tahun-tahun yang akan datang bersama mereka yang dikasihi. Saya amat-amat menghargai usaha seluruh masyarakat Islam Singapura yang telah uh, mengambil inisiatif untuk mengambil langkah-langkah penjagaan selama ini. Teruskan usaha kita teruskan sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan dengan usaha yang demikian Allah Subhanahu wa taala mengurniakan keberkatan memelihara kita dan keluarga serta yang tersayang daripada segala anasa dan wabak keburukan di dunia maupun di akhirat dan mudah-mudahan dengan yang demikian kehidupan kita akan kembali sejahtera dan keadaan kehidupan akan kembali seperti yang mana dia akan lebih baik lagi insya-Allah untuk kita keluarga negara dan dunia. Sekian mudah-mudahan pesanan ini dapat sampai atau dapat disampaikan kepada kaum keluarga kita supaya mereka juga turut memahami seandainya kita tak dapat duduk lama seperti biasa. Kerana ia adalah untuk memelihara keselamatan, kesejahteraan dan kesihatan. Kita melakukannya demikian bukan kerana tidak sayang, tapi kerana kita sayanglah maka kita melakukannya demikian. سكين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته